Assalamualaikum dan selamat datang ke kelas kita online. Okey, hari ini kita akan tengok intro dan juga solo lagu daripada Love Hunter, iaitu yang bertajuk apa tu, Sambutlah Kasih. Okey, jom kita tengok close up. Okey, jom kita tengok close up. Kita start dengan intro. So intro dah macam ni. Saya main dulu. Itu bahagian pertama. Jom kita tengok slow-slow. So start dengan tali G, fret nombor 9. Okay, 9, 10, slide ke 9, 12, 10, 8, 7, 8 balik. Sekali lagi. Ulang dua kali yang tu. Kemudian kali yang ketiga. Kali yang ketiga tu dia lain sikit. Pull off daripada 10 ke 7. Ini 12, 13 dan 15. Kali ketiga tu sekali lagi. Ulang balik 3, 17. 17 pula 7. 7, 8, 9. Okey, kemudian masuk kepada part ni saya suka buat macam ni. Tapi yang original dia. Dia tak ada macam video tu. But it's up to you. Saya suka yang video tu. Okay, sekali lagi. Start dengan note yang sama tadi. G. Note E. Fret nombor 9. Tiga kali ya. Dia masuk pada part distortion yang dalam album tu, dia distortion. So dia macam ni. Okay, tengok sekali lagi slow tu. Start dengan tali B. Tali B pula, note B. Tali D, fret nombor 9. Bawah dia. So saya suka buat. Kalau you guys nak buat macam ni boleh. Ataupun bawah 9 dan juga bawah dia. D, G. Kemudian 10. And then dia guna half band ataupun semitone. Dan sikit vibration. Note ni tau, note 12 ni. Dan band, full band, tali tali G juga, note ni, 14, note A ya. Pre-band lah, kalau boleh pre-band. Band atas boleh, bawah boleh ya ni, saya suka bawah. Sembilan dan lapan. Kemudian lima ke empat. Atas ni. Okay, so. Okay, itu habis. Kemudian dia ada buat macam
volume ni volume apa ni, bunyi macam violin sikit. So part tu obviously pegang volume U, so petik, lepas tu pusing volume, lepas tu tutup balik. Okay, so 12, 11, 9, 8, 9 balik. So ni without the fiddle lah. So dia macam ni je. Vibration sikit. Kalau dengan volume tu. Baik, sekali lagi. Okay, itu bahagian intro. Okay, jom kita masuk ke part solo. So solo dia start dengan sliding. Okay, itu part pertama. Jom kita tengok slow-slow. So dia start dengan tali G juga, fret nombor 7. Kemudian 9. Slide. Sampai 15. Kemudian dia buat macam. So dia start dengan ni ya, 13 lah. Sekali lagi, 3 kali. Okay, kemudian and then dia buat macam. Sebelum nak masuk kepada part yang seterusnya. So tadi tu and then baru masuk kepada part yang dalam album dia guna distortion lah. Album di guna distortion, tapi kat sini you guys boleh buat. Saya nak main clean lah, so dengar lagi senang. Dia start dengan lebih kurang macam ni lah. Tapi setengah orang ada yang slide terus. So that's up to you. Kalau nak slide, ambil tali B, fret nombor 17 eh. Note apa ni, note E. Okay, kalau nak buat macam album lebih kurang macam ni. So dia bend fret nombor 15 ni, dia full bend, full bending. Tapi sebelum dia buat bending tu, dia ada buat macam satu sweep 14 tali D, 12 and then baru bend. So macam ni chord apa ni, E minor dekat voicing yang lain. Okay, selepas tu dia slide kat atas lah. And then ni 8 7 8 7 10 tu. Lepas bending ni
Lepas yang tu terus masuk pada 9 ni. 9, 8. Sembilan, lapan dan ni lima dan empat. So okay, kemudian empat last lah ni. Slide balik kepada note E ni. Tali G fret nombor apa ni, 9. Kemudian okay, ni adalah 7, 5, tu. Dia juga ada macam palm mute sikit, so dia mute sikit yang string atas ni. Ha, yang bawah tu tak payah mute eh. Okay. Alright, saya harap anda dapat belajar sedikit sebanyak di dalam video ini. Dan kalau ada sebarang pertanyaan, sila letak di dalam comment section di bawah. And yes, insyaAllah there will be more video coming soon. And I'll see you again in another video. Seperti biasa, saya Arif Hakimi, founder of Kelas Kita Online. InsyaAllah I'll see you again in another video soon. Assalamualaikum.